Okey, Ahmad tengah breakfast. So, hari ini saya akan masak ayam ungkep. Ayam ungkep, kalau dekat Indonesia saya akan panggil ayam rica-rica lah. Okey, so ni ayam tua. Ayam tua ni saya dah rebus dalam masa 1-2 jam nak bagi dia lembut. And then bumbu dia ada bawang merah, bawang putih, cili padi merah, cili padi hijau, halia, lengkuas, kunyit dengan serai. Ni daun bawang. Daun bawang saya kenapa macam tu? Sebab saya frozen kan. Okey, sebab kat sini susah nak cari. Senang bila saya frozen kan. Anytime saya nak pakai, stok tu selalu ada. Okey, so kita mulai. Okey, semua saya dah siapkan sekarang. Bahan yang tadi apa saya tunjukkan dengan korang tu, saya nak bagi kisar semua ya, termasuknya lengkuas, halia, apalagi serai tu semua saya nak blend. Semua blend, okey? Semua tu saya blend jadi satu yang dekat sini. And then lada kering dengan cili padi tu saya kisar asing lah. Tapi yang untuk cili merah tu, cili padi merah tu saya nak kisarnya tak nak terlampau lembut, okey? Dah tu saya terlepas buah keras. Buah keras yang tak tahu buah keras. Ha, ni buah keras ya. Saya nak saya dah tumbuk. Sebenarnya kalau buah keras ni tadi saya tak terlupa, boleh je kisar sekali dengan yang apa bahan yang kuning ni. Okey, tu aja dengan daun bawang. Daun bawang dengan ayam. Ayam ni saya guna ayam tua dalam 5 ekor. Ayam ni saya dah rebus dalam masa 1-2 jam. So nanti bila dah masak ni kita tak payahlah terlampau lama kan? Okey, jom kita mula. Okey, minyak dah masuk. Agak-agak minyak dah panas, terus kita masukkan bumbu yang bumbu kuning tadi. Masukkan bumbu kuning tadi dengan buah keras tu. Kalau boleh buah keras ni jangan terlupa lah, kita kena guna. Okey, kita tumis hingga dia naik bau dan pecah minyak. Okey, dah mula apa pecah minyak, saya nak masuk yang si cili tadi, cili kisar. Ingat cili kisar tu tak nak bagi terlampau lembut ya. Sebab saya nak ada tekstur-tekstur yang macam apa? Macam kasar macam tu lah. Kalau terlampau lembut nanti dia akan menyatu dengan bumbu kuning tadi. Okey, kita akan tumis lagi hingga betul-betul dia garing lah. Biar tak ada bau bumbu mentah. Okey, ni tadi bila dia dah kering, saya dah masukkan air rebusannya ayam tau. Saya tak sempat video, sorry eh. Tapi tadi bila dah pecah minyak tu, terus kita akan tambah air. Air biasa pun boleh, air rebusan si ayam tua ni. Kalau ada lagi bagus, jadi biar dia berlemak lah. Okey, dah masuk. Dah tu, kita akan bagi perisa dulu eh. Gula. Garam. Ya. Gula, garam dengan Ajinomoto. Dan tu saya nak masukkan terus apa daun bawang. Daun bawangnya sebabnya saya frozen yang tadi saya cakap kan. Kita nak bagi masuk dulu. Dan tu kita boleh terus masukkan ayamnya sebab nak bagi bumbu ni masuk dalam apa daging-daging ayam ni lah. Okey, dah masuk semua. Kita akan diamkan dia lebih kurang dalam 30 minit lah sampai air ni berkurang.
ni semua ikut korang. Korang nak bagi macam ada air ke, nak bagi kering ke, ikut cita rasa korang lah. Okay, kita akan diamkan dulu. Ya Allah, agak-agak berapa pinggan kita nak makan hari ni. Okay, macam ni je pada saya dah cukuplah kita padam api. Sebab air pun saya nak bagi dia macam ada kuah-kuah sikit lah. Tengok cantik, menyelerakan. Okay, saya akan pindahkan tempat dia. And then terima kasih sebab sudi tengok resipi saya. InsyaAllah korang boleh practice dekat rumah. Dan saya jamin insyaAllah rasa tidak akan mengecewakan. Okey, sebab resipi ni saya memang ikut daripada resipi Indonesia lah. Sebab saya daripada Indonesia. Kalau dekat Indonesia kita akan panggil ni ayam rica-rica. Nak guna ayam potong biasa pun tak kisah. Cumanya kalau ayam tua macam ni dia lemak lagi banyak kan? Lagi sedap. And then sebab kita dah rebus tu so dia tak adalah macam keras atau liat. Okey, itu aja. Terima kasih. Kita jumpa lagi di next vlog saya. Jangan lupa subscribe, like dan komen.